اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفي الله من خلقه وحبيبه امام الانبياء وسيد المرسلين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد سبحانك سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري Wysir li amri wahlu al-ghudat min lisani yafquh qauli amba'ah. Maha sucimu mu ya Allah tiada ilmu pengetahuan tiada ilmu bagi kami kecuali apa yang Engkau ajarkan sesungguhnya Engkau ya Allah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Muslimin Muslimat yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang sangat saya hormati Tuan-tuan Imam Tuan Bilal, pegawai-pegawai masjid Yang sangat saya kasihi Tuan Haji Akbar Dan sekalian Petugas-petugas, pegawai SIA Muslim Group of uh, Group of Companies Begitu juga Teman-teman dari Persatuan Belia Bedok untuk Insan Kurang Upaya Para jamaah Muslimin muslimat yang dikasih sekalian Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Sekali lagi kita dapat bertemu Saya tak tak begitu ingat Kali terakhir saya Berkesempatan di majlis istighfar ini Tapi Alhamdulillah Walaupun berlalu tahun dapat juga berpeluang Dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala Bertemu dengan tuan-tuan puan-puan Yang dikasih sekalian Dan saya juga berterima kasih kepada uh, SIA Group of Companies atau Pekerja Pujian Islam di SIA Group of Companies khususnya kepada Tuan Haji Akbar yang sudi saban tahun menjemput saya untuk sama-sama uh, harapannya memeriahkan majlis memperingati kelahiran junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan secara tak langsung juga memberi peluang kepada saya untuk juga berkongsi beberapa nasihat khusus bagi diri saya dan kemudian kepada tuan-tuan perempuan yang dikasih sekalian. Banyak orang berikan komen Haji Akbar, ya. dia kata Ustaz Naziruddin ni dah dapat PhD, dia jarang berceramah, jarang berkuliah. Bukan tak nak tuan-tuan perempuan sekalian tetapi berikan peluang kepada adik-adik yang lain dan kita pula buat tanggungjawab yang lain. Ya. Tuan-tuan tahu tugasan di Majlis Ugama Islam Singapura, saya bersama teman-teman para asatizah di pejabat mufti, di pejabat pengurusan uh, skim pengiktirafan asatizah. Kita berbincang dan kita cuba melakarkan program dan pendekatan dakwah yang sebaik-baiknya dalam suasana keadaan kita di Singapura ini. Dan kita sering bertukar pendapat dan pandangan bersama teman-teman asatizah lain. Dan apapun peluang yang diberikan Allah Subhanahu Taala sebagai contohnya pada pagi ini kita gunakan dengan sebaik-baiknya agar Allah Subhanahu Taala melihat kepada tujuan dan niat amalan tersebut agar ia menjadi di antara amalan yang diterima Allah Subhanahu Taala. Muslimin muslimat, tuan-tuan puan-puan yang dikasihi sekalian, saya kira dalam majlis seperti ini majlis Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dua perkara sahaja yang paling utama. Yang pertama adalah kita mengingatkan diri kita semula, kita memperkuatkan azam kita semula untuk meletakkan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sebagai contoh dalam segala gerak-geri kehidupan kita. Ini peluangnya untuk kita mengingatkan diri kita semula dan pada tazkirah yang ringkas ini saya juga nak mengajak tuan-tuan puan-puan memikirkan bagaimana maksud contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang boleh kita perluaskan lagi dan perkara yang kedua adalah untuk kita mengingatkan diri kita akan cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada diri kita dan begitu pula kita mengingatkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atau kita mengingat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melalui berselawat ke atas baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Majlis Maulid ini adalah peluang bagi kita untuk memperbanyakkan selawat kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kerana Rasulullah telah berpesan dalam hadis yang diriwayatkan oleh beberapa sahabat di antaranya ibn Hibban dan juga Abu Ya'la Inna awla nasi bi yawm al-qiyamati aktharuhum 'alayya salatan Ya orang yang paling hampir dengan aku yang paling utama yang berada dekat yang paling dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat aktharuhum 'alayya salatan yang paling banyak selawatnya ke atasku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dan selain daripada keberkatan yang Allah berikan dalam selawat, bahkan kita tahu tuan-tuan perempuan ya. Kalau kita merenung maksud Al-Quranul Al Karim, ini merupakan satu perbuatan yang Allah Subhanahu wa taala sendiri melakukan. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala dan para malaikatnya semuanya berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam satu amalan yang kita lakukan yang kita disuruh lakukan tetapi telah didahului dengan perbuatan Allah subhanahu wa taala dan para malaikat tak sama dengan ibadat lain ibadat-ibadat lain kita yang wajib laksanakan mengabdikan diri kita kepada Allah beza dengan selawat kerana innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi maknanya amalan ini kemudian baru Allah sebutkan ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi jadi Allah Subhanahu taala melakukan terlebih dahulu dan begitu juga Allah memerintahkan para malaikat kemudian Allah memerintahkan kita untuk melakukan satu perbuatan satu amalan satu ibadat yang cukup mulia di sisi Allah Subhanahu Wataala. Maka pastinya balasan bagi amalan itu balasan yang istimewa. Kerana itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan, Inna awlan nasi bi yom qiyamah aktharuhum alayya salat. Kalau banyaknya kita selawat kepada Nabi, makin dekat kita duduk dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi lebih daripada itu, tuan-tuan, puan-puan yang dikasih sekalian, bila kita berselawat maknanya kita mengingatkan diri kita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita perlu ingatkan diri kita apa yang diinginkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya kira tuan-tuan puan-puan yang dikasihi sekalian ahli masjid ya, ahli ibadat banyak perbuatan sunat yang tuan-tuan puan-puan biasa lakukan. Kalau kita ertikan sunnah itu sebagai amal ibadat tambahan, saya yakin dah ramai di kalangan kita yang hadir pada pada hari ini di dalam masjid banyak dah lakukan. Kalau kita lihat rukun Islam pertama yang wajib syahadah, asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, itu yang wajib. Itu rukunnya. Itu yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam Bidayatul Hidayah wa ra'sut tijara wa ra'sul mal yang wajib itu adalah modal capital perniagaan wa bihi tahsulun najah kalau kita buat yang rukun dan wajib kita boleh berjaya tapi lebih daripada itu siang dan malam tuan-tuan puan-puan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu taala dan zikir itu adalah zikir yang sunnah betul tak bila kita berzikir lepas salat, kita, kita berzikir waktu kelapangan kita, kita berzikir dalam majlis la ilaha illallah, berzikir dalam majlis tahlil, berzikir dalam majlis maulid. Semua itu adalah sunnah. Dan saya yakin tuan-tuan perempuan banyak melakukan ibadat sunnah ini. Yang kedua salat yang wajib lima kali sehari. Itu yang wajib. Wabihi tahsulun najah. Kalau kita buat, kita akan berjaya. Tapi tuan-tuan puan-puan ahli solat sunat. Qabliya ba'diyya, solat sunat duha, ada yang rajin qiyamul lail tahajud dan sebagainya bulan bulan Ramadan tarawih semuanya sunat. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah wa huwa ribh. Yang sunat itu adalah keuntungan. Yang rukun yang wajib itu adalah modal, yang sunat itu adalah keuntungan. Wabihil fawzu fid darajat. Dengan sunnah itu akan naik darajat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya yakin tuan-tuan perempuan banyak ahli ibadat, banyak ahli salat, Alhamdulillah. Salat sunat, bukan yang wajib saja. Yang ketiga puasa, bulan Ramadan. Tapi ramai di kalangan tuan-tuan perempuan banyak berpuasa sunat. Isnin, Kamis dan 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 puasa-puasa sunat yang lain dan sebagainya. Puasa setelah bulan Ramadan dalam bulan syawal, enam hari. Semua itu merupakan ibadah sunnah Dan begitu juga zakat Yang wajib hanyalah Sekalian jumlah yang terhad Tapi kita di Singapura Alhamdulillah saya dengar dan saya lihat Dan saya menyaksikan Ramai kalangan masyarakat Islam Singapura Rajin memberikan Sadaqah Bila mana minta, seseorang datang Meminta bantuan kita rajin Dan kita segera menghulurkan bantuan Dalam bentuk keuangan Sedekah itu juga adalah sunnat Dan begitu juga dalam ibadat yang terakhir Rukun yang terakhir haji Orang Singapura ini ramai yang buat umrah Bahkan haji kalau ada yang berkesempatan pun dia buat dua kali Ada yang tiga kali Alhamdulillah ini itu merupakan sunnah Jadi dari segi ibadat tuan-tuan puan-puan Saya yakin Dah banyak kita lakukan dan kita harus teruskan Seperti yang diingatkan oleh Imam Al-Ghazali Rahimahullah Wabihil fawzu bidda, darajat kalau kita amalkan amalan sunnah itu Kita akan naik Darajat kita di sisi Allah Tapi yang penting apa tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah Yang penting yang dilihat Allah subhanahu wa ta'ala Layyana lallaha luhumuha Wala dimauha Walaki yana taqwa minkum Dalam Contoh amalan korban Yang Allah sebutkan dalam Al-Quran Tak sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala luhumuha daging korban wala dimauha darah korban walakin luhut taqwa minkum yang Allah akan lihat dan sampai kepada Allah itu adalah takwa maknanya dalam hati kita niat niat hati kita jadi selagi mana amalan sunnah yang kita lakukan sebanyak mana sekalipun atau sekurang mana sekalipun tetapi kalau niat kita ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala dan tidak dicampurkan dengan niat yang lain bersih niat itu kerana Allah insyaallah itu yang akan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala seperti yang dikatakan oleh para ulama bahawa sekiranya Allah Subhanahu wa taala melihat kepada hamba-Nya mungkin usia kita 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun dan ke atas banyak amal ibadat kita tapi kalau sekali sahaja Allah melihat satu perbuatan yang mana kita buat benar-benar ikhlas kerana Allah Benar-benar jujur kerana Allah Dan jatuh pandangan rahmat Allah pada hati kita Jatuh pandangan rahmat Allah dan sayangnya Allah kepada hambanya itu Kerana benar-benar ikhlas untuk Allah Maka cukuplah keperluan dunia dan akhiratnya Sekali saja tuan-tuan perempuan sekalian Maknanya apa? Susah eh? Susah kita nak benar-benar ikhlas Kita boleh latih diri kita kita boleh tarbiah diri kita. Dan ini yang saya nak sebagai peringatan bagi diri saya dan tuan-tuan perempuan yang dikasihkan kalian pada pagi ini, saya nak ajak tuan-tuan perempuan fikirkan. Kalau kita melihat kepada peringatan-peringatan Nabi sallallahu alaihi wasallam antara perkara yang sangat-sangat dijaga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah hati kita. Dan hati ini diterjemahkan dengan akhlak kepribadian kita. Dan ini merupakan antara maksud sunnah yang paling penting dalam Islam. Seperti yang saya sebutkan tadi, memang banyak ibadat kita lakukan, banyak amalan kita kerjakan. Alhamdulillah. Kalau kita ikhlas, beruntunglah kita. Ya? Tapi selebih daripada itu, yang perlu kita usahakan adalah untuk melihat kepada hati kita, melihat kepada suci atau kurang sucinya hati kita dalam segala amalan yang kita lakukan di dalam kehidupan kita sebagai seorang mukmin dan muslim kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu Imam Al-Ghazali juga mengingatkan katanya kamu wahai penuntut seseorang yang menuntut ilmu dan kebijaksanaan dalam agama ini hikmah kamu tidak akan dapat sampai menyempurnakan tuntutan agama ini tuntutan daripada Allah Subhanahu taala dengan sebaik-baiknya illa bi muraqabati qalbik wa kecuali jika kamu memerhatikan hati kamu dan memerhatikan anggota badan kamu fi lahazatik wa anfasik dalam setiap masa dan nafas kamu kena perhatikan hati, dan ini yang uh, dan kemudian minhain itu sebeh minhain itu sebeh ilahin itu msi daripada waktu kamu berpagi-pagi sampailah waktu kamu berpetang dan maksudnya setiap masa. Dan ini yang lebih berat, ini yang lebih sukar Tuan-tuan, puan-puan yang dikasih sekalian urusan hati dan hati yang diterjemahkan dengan akhlak yang begitu baik dalam hubungan kita sesama manusia khusus dengan diri kita kemudiannya dengan keluarga dan teman-teman dan masyarakat dan sebagainya. Kerana itu kalau kita dan dan saya sebutkan sebagai contoh saja tapi banyak lagi dalam Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan dengan begitu jelas pentingnya perkara-perkara sedemikian. Di antaranya tuan-tuan mungkin pernah mendengar ayat Al-Quran dari lisan Nabi Ibrahim AS dalam surah Ash-Shu'ara, penghujung surah Ash-Shu'ara, lisan Nabi Ibrahim sebagai doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kata Nabi Ibrahim. Wala tukhzini yawma yub'asun Yawma la yanfa'u malun wala banun Illa man atallaha biqalbin salim Wala tukhzini yawma yub'asun Ya Allah janganlah engkau menghina aku hari di mana kami semua atau manusia semua dibangkitkan. Ini doa Nabi Ibrahim. Dan pada hari itu kata Nabi Ibrahim dalam Al-Quran, Yauma la yanfa'u malu banun. Hari di mana manusia dibangkitkan iaitu hari kiamat kelak. La yanfa'u malu banun. Harta anak-anak tak akan memberikan manfaat. Tak akan membantu kita tak akan dapat menyelamatkan kita. Apa yang dapat menyelamatkan kita tuan-tuan perempuan? Illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali orang yang balik kepada Allah atau datang kepada Allah Subhanahu wa taala biqalbin salim. Dengan hati yang bersih, hati yang salim yang selamat, hati yang sejahtera. Dan para ulama ini banyak membincangkan Maksud hati yang selamat Hati yang sejahtera Hati yang bersih Bersih dari syirik Maknanya hidupnya beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Tetapi juga Hati yang selamat dari segala Kecacatan dan keaiban Hati bersih ya? Dan ini yang dididik oleh Nabi SAW Banyak peringatan Nabi, hadis-hadis Nabi nak menerangkan kepada kita bagaimana menjaga hati yang bersih ini. Kerana hari nanti bila kita bertemu dengan Allah, la yanfa'u malu wala banun harta anak-anak hatta ibadat sekalipun belum pasti menjamin kita selamat kecuali kalau hati kita itu bersih dan selamat. Kerana itu saya nak bawakan kepada tuan-tuan hadis sebagai contoh dua hadis yang penting di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan pentingnya ya, hati yang sejahtera, hati yang bersih dan juga akhlak yang begitu mulia sebagai maksud menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis Jabir radhiyallahu anhu seperti yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi rahimahullah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamah ahasinukum akhlaqa sesungguhnya yang paling aku cintai kata Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi tuan-tuan puan-puan yang kita sering berbisik dalam hati kita kita sayang Rasulullah tapi kita nak Rasulullah juga sayang kita bagaimana siapa yang disayangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling Rasulullah sayang wa akrabikum minni majlisan dan yang paling dekat duduknya dengan aku di hari kiamat kelak. Kalau duduk dekat dengan Nabi selamat tak? Bukan selamat saja, bukan first class. Lebih daripada itu. Ya, v -V -V VIP sekarang ni kalau ada majlis semua orang tengok siapa yang duduk kat VIP. Tak cukup VIP dia tambah 2V pula VVIP very very important person. mungkin masa depan dia tambah 3 VQIP atau ha, triple VIP. Ini hari kiamat nanti. Wa akrabikum minni majlisan yau qiyamah yang paling dekat dengan Nabi saw. Saya yakin saya tak payah tanya, saya tak payah dengar tuan-tuan jawab. Saya yakin semua kita pada pagi ini yang datang majlis Maulid pastinya nak duduk dekat dengan Nabi saw. Bukan nak duduk dekat dengan saya. Ya? Ahasinukum sinukum Ya? Yang paling baik Yang paling cantik Yang paling indah Akhlaknya Jadi kadang-kadang kita terbayang ni Akhlak yang baik ni semua orang tahu lah Ustaz ya, Biasalah buat baik Wajah berseri Tolong orang Hormat Tapi Nabi nak kasih contoh Maksud akhlak yang baik ini ada opposite-nya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadisnya tak berhenti kat situ, dia sambung. Wa inna min wa inna abghadakum ilayya dan yang paling aku marah dengan mereka Tadi Nabi yang sayang Ni yang opposite pula Yang Nabi marah dengan mereka Abghad, burghad Nabi tak suka dengan mereka Wa ab'adakum minni Yaumal qiyamah Dan yang paling jauh duduk dengan Nabi SAW hari kiamat Na'udzubillah Ini yang kita nak jaga tuan-tuan Ini yang nak jaga Sebabnya Walau banyak ibadat macam mana pun Kata Nabi SAW Kalau awak macam ni Minta maaf saya lari dari awak Allah akan letak Barrier Tak boleh dekat Siapa dia? Tiga golongan Lebih kurang sama Tapi tiga golongan Akhtar tharun Wal mutashaddiqun Wal mutafaihikun Kata Nabi SAW Tiga golongan Arthal Tharu ni banyak cakap talkative. Ni kadang-kadang saya takut nak berceramah Haji Akbar. Kalau berceramah ni satu jam, dua jam dia tak berhenti nak bercakap. Tapi kata Nabi SAW, golongan pertama asar sarun dia banyak bercakap sehingga orang penat nak dengar. Ha, ini yang hati-hati ya, tuan-tuan perempuan. Hari ini bukan sahaja kita kalau dululah, dulu ceramah-ceramah mungkin 10 tahun yang dulu. Biasa ustaz-ustaz kalau dia kata sebut hadis ni, dia cakap tuan-tuan baik-baik kalau pergi kedai kopi. Ha, Kedai kopi nanti cerita satu jam, dua jam, cerita tak habis-habis. Itu baik-baik dulu ni. Yang sekarang ni, ha, dekat handphone ni. Banyak berbicara perkara-perkara yang melalaikan, perkara-perkara yang dusta, perkara-perkara yang tak bawa manfaat. Sama juga athar-sarum. Wal-mutashaddiqun. Sama juga banyak bercakap sehingga orang tak nak dengar lagi. Kemudian dalam masa yang sama dia dia banyak bercakap sebab dia nak orang lihat kat dia. Dia nak orang pandang kat dia. Ya? Eh? Dan yang ketiga adalah wal mutafaihiqun adalah golongan yang ditanya oleh para sahabat kata mereka ya Rasulullah kami dah kenal tatarun tu siapa mutasyaddiqun tu siapa al mutafaihiqun ni siapa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al mutafaihiqun al mutakabbirun Bermakna orang yang takabur Yang takabur Kenapa tuan-tuan? Kalau fikirkan ya Kerana itu Nabi SAW Dalam hadis-hadis yang lain Juga mengingatkan Kalau tak ada benda baik yang nak cakap Fal Yasmut Tak ada benda baik, diam-diam sudahlah Maknanya diam itu lebih baik Ya kalau nak bercakap, kalau kita nak mengingatkan orang Ada urusan, perlu kita berbincang Keluarga, nak nak rapatkan di antara hubungan keluarga Nak bermesra, itu silakan Ini bila dah cakap, dah tak ada, dah tak ada topik nak cakap Kadang-kadang saya pun terpegun ya? Dari satu topik, tukar satu topik, tukar satu topik Masya Allah, tak penat ke? Kadang, -kadang kita pernah dengar kan, kata orang Dia tak penat ke cakap? Ini yang kita takut termasuk golongan sedemikian. Tetapi kenapa Nabi SAW memberikan contoh-contoh sedemikian? Kerana kita tahu bahawa lebih banyak kita berbicara tanpa lagi tujuan yang jelas. Lebih mudah kita membicarakan hal orang. Nak cerita buat apa lagi tuan-tuan? Mesti cerita buat Fulan bin Fulan, si dia tu, si dia ni ya tak kira lah masalah politik ke masalah TV ke masalah pelakon dia cerita dia pindah dari satu story ke satu story ni cerita masalah orang cerita aib orang cerita kelemahan orang menyakitkan hati orang kerana itu Nabi saw melarang dari perbuatan-perbuatan yang sedemikian agar kita sentiasa dapat menjaga hati kita agar bersih yang hanya kita isikan hati kita adalah ilmu, iman dan ketakwaan kepada Allah dan perasaan suka berbuat kebaikan. Lebih dari itu kita cuba tepis. Ini yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ada pula hadis dari Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam juga memberikan panduan sebagai contoh kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ana zaimun bi baitin fi rabadil jannah liman tarakal miraa walau kana muhiqan Dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi penjamin guarantor guarantor Nabi akan menjamin tempat tinggal seseorang itu dalam syurga kalau dia buat tiga perkara Dan rumah tu pun ada rumah ikut distrik eh ha ni saya rasa ni rumah macam kat Pasiris lah dia kata Ana zaimun bi baitin fi rabadil jannah. Aku menjamin rumah di pinggiran syurga, ada kat hujung-hujung sikit tapi dalam syurga. Rumah ini siapa yang dapat? Kata Nabi SAW alaihi wasallam, liman tarakal miraa walau kana Orang yang tak berkuasa nak bertelingkah. Orang yang tak berkuasa nak bertikam lidah walaupun dia dalam keadaan yang benar. Maknanya tak kuasa sudahlah. Lebih kurang sudah tak payah nak tak payah nak bertikam lidah, nak bergasak, nak nak berbincang sampai bergaduh kerana kerana apa? Kerana Nabi suruh kita jaga hati kita. Itu akan menambah kebencian. Ya? Kerana itu kata Nabi kata kalau kamu dalam suasana keadaan bertemu dengan seseorang dia ajak bertikam lidah kalau kamu tinggalkan liman tarakal mira walaupun kamu yang betul ini berat tuan-tuan. Saya senang cakap, saya senang sampaikan hadis. Tapi berat nak buat. Tapi kalau kita buat, Nabi kata zaimun bi baitin fi rabadil jannah. Nabi jamin rumah ini kamu dapat nanti di pinggiran syurga. Ni kat Pasiris ya, hujung. Ya. Wa zaimun bi baitin fi wasatil jannah. Zaimun bi baitin fi wasatil jannah liman tarakal kadhiba wa in kana mazihan. Dan aku juga kata Nabi SAW menjamin rumah di pertengahan syurga ha, Ini dah tengah dah Maknanya dia punya property dia lagi mahal Kat tengah syurga Bagi orang yang meninggalkan Bohong atau dusta Walaupun dia bergurau ha, Ini gurau Ini kadang-kadang kita kata Allah, gurau-gurau takkan tak boleh bohong Gurau-gurau takkan tak boleh you know, Acah-acah ha, Ini pun berat juga Nabi kata jangan Sebab apa? Walau kita bergurau tapi kita berbohong Mungkin hati kawan kita dah terguris Mungkin hati dia dah terusik Jaga hati orang Dengan membersihkan hati kita Kalau kita dapat buat insya Allah Nabi menjamin rumah di pertengahan syurga Wa bi baitin fi a'lal jannah Dan aku menjamin rumah Di peringkat tertinggi di dalam syurga Ini yang paling mahal sekali Liman hasuna khulukuh Bagi orang yang baik akhlaknya yang baik akhlaknya jadi tuan-tuan puan-puan yang dikasihi sekalian saya akan ringkaskan sebagai penutup saya tahu yang tadi macam ustaz sebutkan tadi di antara ceramah saya ataupun maaf di antara tuan-tuan dengan makan tengah hari ya eh? biryani ya eh? masya-Allah biryani itu ceramah saya lagi panjang saya ceramah lagi lambat tuan-tuan makan takut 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 timbul perasaan bila ustaz ni nak habis ni Insyaallah saya akan selesaikan dengan secepat mungkin. Saya cuma nak memberikan satu peringatan sebagai penutup. Di mana Nabi saw sekali lagi sebagai satu contoh hadis sebagai satu uh, peringatan bagi kita sekalian. Bagaimana kita dapat melaksanakan sunnah Nabi saw dan memahami sunnah itu dengan cara yang baik yang berkesan. Kita mungkin ya pernah mendengar hadis yang diajarkan oleh Nabi SAW atau doa yang diajarkan oleh Nabi kepada salah seorang sahabat. Ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh di Abu Sa'id Al Khudri radhiyallahu anhu di mana salah seorang sahabat Nabi namanya Abu Umama Al Ansari. Satu kali Nabi SAW datang masuk ke masjid dan kemudian melihat Abu Umama dia duduk dalam masjid. Tapi itu bukan waktu solat. Biasanya kalau di luar waktu salat tak ada orang dalam masjid. Jadi ini juga merupakan satu pengajaran yang mana Nabi SAW menyuruh para sahabat keluar bekerja, cari rezeki. Ya. Masjid itu untuk waktu ibadat salat sebagai contoh pada waktu-waktu jemaah dan sebagainya. Jadi Nabi bertanya, wahai Abu Umamah, apa geranganmu duduk dalam masjid di luar waktu salat? Jawab Abu Umamah Al-Ansari radhiyallahu anhu, humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullah. Banyak humum Banyak kerisauan Aku ada banyak masalah lah Saya nak cakap a Lot of problem eh? Banyak problem Banyak masalah ya Rasulullah Dan dah tambah masalah duyunun Ada hutang pula ya Rasulullah Jadi Apa namanya Fikirannya kusut Nak buat macam mana ni Datang ke masjid Maka Nabi SAW melihat sahabat ini. Nabi kata Wahai Abu Umama tidak tak kamu kalau aku ajarkan satu doa Engkau baca siang dan pagi dan petang Allah subhanahu wa ta'ala akan jaga urusan-urusan kamu Kerisauan-kerisauan kamu Maknanya Allah akan take care of your problems Dan juga Allah akan menyelesaikan hutang kamu Siapa kata tak nak kalau yang tanya tu Nabi SAW ya? Dia kata of course lah ya Rasulullah Maka Rasulullah mengajarnya Doa yang saya rasa tuan-tuan dah dengar Tapi saya nak bawa kita fikir satu satu peringkat tinggi sedikit ya ataupun satu tahap yang lebih tinggi sedikit dari hanya setakat membaca doa tersebut kata Nabi SAW bacalah Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan wa a'udzu bika minal ajzi wal kasal wa a'udzu bika minal jubni wal bukhl wa a'udzu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal ya Allah aku berlindung kepadamu dari segala kerisauan dan segala kesedihan alhammi walhazan dan aku berlindung kepadamu dari perasaan lemah dan sifat malas alajzi walkasal dan aku berlindung kepadamu daripada jubni wal bukhl daripada perasaan takut dan juga kikir tak nak menderma tak nak membantu dan aku berlindung kepadamu dari diatasi oleh hutang ghalabati dan dipaksa oleh orang maknanya senang diperintah-perintah di disuruh-suruh Dimakan oleh orang, dipijak oleh orang Ini doa Nabi diajarkan kepada Abu Umama Al-Ansari Dan dalam hadis tersebut Abu Umama melaksanakan Hadis doa tersebut dan akhirnya Masalah beliau hilang Tapi tuan-tuan perempuan yang dikasih sekalian Dalam doa ini bukan setakat doa yang dibaca di lisan Doa yang juga merubah perangai kita Dan merubah kepribadian kita Aku berlindung kepadamu daripada kerisauan dan kesedihan. Nak rasa risau, nak rasa sedih itu sifat manusia, ya. Eh? Kalau ada masalah, tentu sekali kita risau, kita sedih. Itu mungkin kita susah nak lakukan apa-apa, kita perlu minta bantuan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi yang kedua, berlindung kepada Allah dari sifat malas, lemah dan malas. Maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita supaya berusaha lawan sifat malas bekerja keras wafil bukuri barakah dan dalam hadis yang lain juga keberkatan umatku kata Nabi SAW adalah pada waktu paginya makni keluar bekerja setelah kita salat subuh kita keluar bekerja cari rezeki ini yang disuruh oleh Nabi SAW kalau ada masalah keluar cari huraian bertanya orang yang tahu jangan kita ini maksud hadis ini doa ini adalah kalau ada masalah, kalau ada kesukaran kita duduk kita uh, tak tak keluar mencari uh, apa solutions kita tak bertanya kepada orang. Ya? Itu bukan cara yang diajarkan oleh Nabi SAW. Dan juga kita berlindung kepada Allah dari sifat jubun takut untuk melakukan kebaikan, takut untuk merubah diri kita, takut untuk mempertingkatkan diri kita. Wal bukhul dan kalau kita ada harta, ada rezeki, takut untuk tidak membantu orang lokek atau kikir dan juga kita berlindung kepada Allah Subhanahu taala dari diatasi oleh hutang dan dipaksa oleh manusia. Jadi yang kita faham daripada hadis ini dan banyak hadis-hadis yang lain tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dikasihi sekalian adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita selalu supaya berusaha bekerja keras mengikut kemampuan kita pertama sekali adalah tentu sekali untuk membawa kehidupan yang mengikut landasan agama yang membawa kita untuk mendapat rahmat dan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala yang kedua adalah untuk memperbaiki keadaan diri kita memperbaiki keadaan keluarga kita melalui ilmu pengetahuan melalui kerja keras dan sebagainya dan kita tahu bahawa di Singapura ini sebagai contoh kita hidup dalam negara yang yang pesat yang maju ya maka kita juga perlu sama-sama berusaha untuk menunjukkan bahawa kita sebagai umat Islam, sebagai masyarakat Islam, kita ini umat yang rajin yang bukan sahaja rajin bekerja siang dan malam tetapi juga bekerja dan mempertingkatkan ilmu dan pengetahuan kita. Dan di sinilah saya kira kalau kita dapat bantu-membantu di antara satu sama lain. Mungkin ada golongan yang memerlukan mungkin ada golongan yang mempunyai batasan terhadap apa yang mereka boleh mereka lakukan yang mampu yang mempunyai kemampuan yang mempunyai ilmu pengetahuan perlu membantu mereka ini yang disebutkan sebagai bantu membantu yang hanya membawa kepada kebaikan dan itulah sunnah yang diinginkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana jika hati kita ini dipenuhi dengan perasaan cinta kepada kebaikan suka berbuat baik dan kita menjaga hati kita daripada segala sifat ya, buruk sangka, segala sifat kebencian, segala sifat marah dan sebagainya, maka kita insya-Allah akan berada lebih hampir dengan landasan yang diinginkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin tuan-tuan puan-puan sebagai penutup saya yakin setiap para jemaah yang hadir pada pagi ini berada dalam keadaan yang begitu baik di sisi Allah Subhanahu wa taala dan di sisi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tanggungjawab kita adalah untuk melakukan lebih daripada itu, untuk mempertingkatkan diri kita, mencari kelemahan-kelemahan kita yang mana boleh diperbaiki, kita perbaiki insya-Allah. Dan yang penting adalah kita menjaga niat kita kerana Allah Subhanahu wa taala dan kerana sayangnya kita kepada Allah dan sayangnya kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalau tuan-tuan, puan-puan merasa sedih, merasa terbeban ya, dengan ujian, dengan masalah, ingatkan diri kita dengan kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dua perkara. Pertama, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri telah melalui begitu banyak ujian. Tetapi Nabi tetap beristiqamah dan dipenuhi hati Nabi itu dengan keyakinan dan sangka baik terhadap Allah Subhanahu Wa Taala maka insya Allah ia akan membantu kita. Yang kedua adalah kita juga berselawat dan mengingatkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar kita dibantu Allah dan mendapat keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Allah memberikan kemenangan dan bantuan kepada Nabi-Nya begitu juga insya Allah Allah akan memberikan kebantuan dan kemenangan pada kita selagi mana niat kita lebih baik kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya berhenti di sini sebagai penutup aa, kerana ada permintaan kita berdoa juga bersama-sama. segala yang baik datang dari Allah Subhanahu Taala. Kalau salah dan silap dan kekurangan datang dari kelemahan diri saya sendiri. saya minta segala kemaafan dari tuan-tuan, puan-puan yang dikasih sekalian. Semoga Allah memberikan kita kesempatan pada lain masa bertemu sekali lagi dan agar kita dapat terus mengingat-mengingati di antara satu sama lain. Aku lukaulihada astagfirullahaladzim wa wasallam.